Nama saya Wan Ainatul Mardiah atau lebih dikenali sebagai Aina lah. Kalau kat sini kawan-kawan ataupun staff akan panggil Aina. Saya berasal dari Kelantan. Sekarang bekerja di Maidin baru 2 bulan dan saya ditempatkan di unit ataupun di department online sebagai sales assistant. Saya merupakan lepasan pengajian tinggi Universiti Kebangsaan Malaysia. Tapi disebabkan sekarang kekangan kerja dan lambakan graduan-graduan yang tidak mempunyai pekerjaan ataupun pengangguran yang tinggi, jadi saya tidak memilih mana-mana kerjalah untuk menjadi titik mula saya. Apa-apa kerja pun okey, apa-apa kerja pun boleh asalkan rezeki yang halal dan kita sumber pendapatan pun kita tahu sumbernya sumber yang bagus. Okey, bagi saya program ni sebenarnya sangat baguslah sebab sebagai seorang yang baru ataupun kita masuk mana-mana company ataupun satu tempat baru, kita memang memerlukan latihan. Tapi dengan adanya pendedahan ataupun latihan daripada penjana ni ataupun latihan sebeginilah, fokus kepada retail, kita lebih fokus, kita lebih tahu apa yang kita nak buat sebenarnya bila datang ke tempat kerja. Dan saya nak bagi contoh pada adik-adik saya, walaupun Kak Long belajar tinggi tapi Kak Long tak memilih kerja. Kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin, Menteri Kewangan, Menteri Sumber Manusia, HIDF, kawan-kawan, pihak penjana, staf-staf Maidin, banyak-banyak saya ucapkan terima kasih di atas pendedahan yang diberi, terutamanya kami kepada pekerja-pekerja baru. Dan dalam suasana sekarang kita menghadapi COVID-19, sangat memerlukan pekerjaan dan masa untuk pulih semula, untuk bangkit semula. Terima kasih banyak-banyak saya ucapkan.